all, Assalamualaikum. Hari ni sis nak unboxing kain kayangan. Thank you my friend Alia Amira. Dia kata ni hadiah sempena masuk rumah baru. So sis dapat 2 helai kain no wax untuk kitchen cloth kot. Lepas tu dia bagi juga dengan pencuci. Ya Allah, first time memegang kain kayangan ni. Sis tak belum plan nak jadi konsultan ke apa, sebab kawan-kawan sis semua kebanyakan jual no wax. So thank you so much